Saya minta maaf cakap rakyat kita ni masih lagi berada dalam mentaliti yang lama Dan juga kita pun mungkin terla ada rakyat kita yang masih lagi uh, terlalu bergantung kepada bantuan kerajaan Jadi tak salah lah tapi sebenarnya itu reflect Assalamualaikum dan selamat petang, selamat malam kepada our audience ya. Yeah? Yep. Uh, welcome to FNM podcast bersama, bersama Faiz Azmi dan juga Nazri Hamdan macam biasa. Nazri Hamdan, di TikTok Economist ataupun di economy <laughs> lah. Info-info uh, yang kita sharing semua ni uh, memang khas untuk uh, orang mudah faham ya. Yeah? Yep. Betul tak? Yep, <laughs> betul. Uh, uh, itulah tujuan kita <laughs> untuk wujudkan channel kita ni. Betul. Uh, so if you guys belum lagi follow kita on Spotify, TikTok, IG, Facebook, YouTube Uh, dan macam-macam lagi lah Korang search Kita orang punya FNM Podcast ni InsyaAllah memang Akan ada dekat situ Dan tadi kita cakap tadi Topik-topik kita ni memang Adalah untuk orang yang Senang Untuk orang senang faham So kecoh lah Sekarang ni kan eh? Nazri orang cakap pasal Ringgit jatuh Ini uh, memang benda-benda penting <laughs> So Sekarang ni berapa sekarang ni Satu eh? dolar Kepada Satu US dollar Kepada 4.8 eh uh, 4.8 dah lebih? berlalu Tadi saya tengok Dia dah kuat balik lah I think dalam uh, Bawah 4.8 Macam tu Uh, bawah 4.8%. Uh, uh, Tapi it's a very worrying sign lah kalau tak salah daripada satu tahun yang lepas ringgit uh, menjatuh sedikit demi sedikit sampai lah ke tahap yang sekarang ni. So Nazrin nak tanya lah, so apa, apa faktor sebenarnya kenapa ringgit Malaysia ni jatuh nilai dia dan boleh explain sikit tak? jatuh, ringgit ni jatuh dia compared to US dollar. Yeah. So kalau compared to currency lain pula macam mana? Memanglah kita selalu pakai satu dunia lah eh. Pakai yeah. US dollar ni sebagai barometer lah. Yeah. Tetapi adakah ini benar tepat ataupun should we look into a basket of currency ke? Macam mana tu Nazri? Okay, uh, peta, saya pergi dulu kepada persoalan kenapa ringgit boleh jatuh eh buat masa sekarang ni. Hmm. Dan Sebenarnya Faiz dari segi long term kalau kita tengok Ringgit memang mengalami depresiasi lah Cuma lately dia punya penurunan tu dia agak worrying Sebab dia punya kejatuhan tu agak laju lah Dan kalau kita tengok hmm. dalam masa sebulan ni Ringgit sebenarnya telah jatuh nilai sebanyak 1.7% dalam masa satu bulan Jadi dia adalah a very worrying sideline kepada kita semua dan Sebenarnya Governor Bank Negara pun dah bagi statement dah dan sebenarnya dia dah bagi statement sebanyak dua kali. Yang pertama pada hujung bulan lepas dan yang sekarang ni yang terbaru ni beberapa hari lepas lah dia cakap bahawa uh, faktor luaran lah external factors ni banyak menyumbang kepada kita punya kejatuhan dalam ringgit lah terutamanya apa yang berlaku dekat China dan juga dekat US mm -hmm. yang pada masa sekarang ni kita tahulah uh, kadar faedah orang tinggi. Cuma kalaulah katalah eh eh uh, kadar faedah US tinggi tapi kita punya trade dengan China ni ekonomi China uh, berkembang dengan baik recover selepas Covid and then saya tak rasa kita punya ringgit boleh jatuh seteruk ni seteruk ni lah. yang menyebabkan Tapi kita, uh, uh, tapi tapi uh, sekarang ni dua-dua uh, keadaan tu lah kan uh, uh, apa US punya interest rate makin masih tinggi masih lagi tinggi. dan kita punya trading dengan China adakah menurun atau menaik untuk baru-baru ni Okay uh, Sekarang ni Kalau kita tengok eh Kesan terhadap ringgit ni Dia sangat ketara lah Sebab apa Kedua-dua faktor Yang luaran yang besar Yang giant ni Dia hit kita mm -hmm. Pada masa yang sama lah Iaitu uh, China punya ekonomi lemah Dan lagi satu US punya kadar faedah uh, Pun tinggi Jadi dua-dua ni Kena pada masa serentak That's why lah Nampak sangat ringgit kita Sangat vulnerable lah Terhadap dua faktor yang Sangat besar ni sekarang Okay uh, Macam saya tanya tadi Nazri, Err uh We compare that to US dollar. Ah okay. But how yeah. do we compare to our neighbours? Okay. Our uh, basket of currency. Alright. Okay. Kita kalau kita tengok kita punya antara negara-negara jiran kita kita kena buat comparison dengan kita punya major trading partners lah, Faiz. Kalau kita tengok of course lah, US dah, dah kita drop. Tapi kalau kita tengok compare dengan kita punya neighbouring countries, kita punya currency pun sebenarnya jatuh. <laughs> Kecuali dengan yen lah. Yen kita memang. Uh, menaik nilai, appreciate. Tapi ada sebab-sebab tertentu kenapa kita naik nilai dengan yen. Tapi majority hmm. of kita punya trading partners, dalam masa setahun, kita memang jatuh juga sebenarnya. Okay, so does that mean that our economy ni, uh, are they in a good condition or not? Sebab, uh, kalau you baca statement Governor Bank Negara, hmm. uh, beliau mengatakan prestasi ringgit tak mencerminkan keadaan ekonomi Malaysia. Tapi hmm. kalau according to what yang Nazri cakap tadi, yeah. uh, our Our trading Dengan hmm. China jatuh Dengan Amerika hmm. pun Begitulah yep. So Adakah Ringgit ni memang sebenarnya Mencerminkan Keadaan ekonomi Malaysia sekarang ni Okay Ini kita kena Cakap betul-betul That's why lah Kita kena tengok Benda ni daripada sudut Yang Betul lah Maksudnya Okay Yang pertama sekali Governor Bank Negara kata Keadaan ringgit Tidak mencerminkan Keadaan ekonomi kita Macam mana kita nak Verify Apa yang dikata tu Betul atau tidak Kita boleh tengok kepada Kita punya main economic indicators lah. Dan kalau kita tengok eh, kita punya economic indicators ni sehat ataupun tidak. Sebagai contohlah, kita tengok kita punya GDP growth. GDP GDP kita masih lagi growing. Walaupun taklah kuat sangat. Still dalam keadaan 3% kan. Kita punya... Berapa? 3.7% ya? 3%. 3.7% tu adalah overall growth pada tahun 2023. Tapi miss target lah. Tapi okey lah nak kata baik sangat pun tak. Nak kata teruk sangat pun tak. Dan lagi satu hmm. kalau kita tengok kadar pengangguran, kadar pengangguran kita actually jatuh daripada 3.55% pada Januari 2023 tapi pada Disember dah jatuh kepada 3.3%, iaitu pada dah sampai kepada level pra pandemic. Lagi satu inflation hmm. kita. Inflation kita pun uh, dah drop daripada atas 3.5% Januari 2023 sekarang dah pergi 1.5% pada bulan Januari. FDI kita pun kalau kita tengok naik. Lagi satu KLCI kalau composite index kan kalau kita tengok dia dalam trend yang menaik dia dah lepas uh, 1500 mata kan dan kalau tak ada apa-apa masalah saya yakin sebenarnya by the end of this year kita boleh capai 1700 mata jumlah pelancong pun naik so kalau kita tengok hmm. daripada indicators indicators macam ni memang kita punya ekonomi tak ada masalah tapi kenapa kita punya ringgit ni dia still perform tidak bagus kalau kita kata dari segi ekonomi uh, dengan de US dollar of course lah of course lah jatuh tapi macam mana dengan negara-negara jiran kita pun kita jatuh ah ha, ini kita kena tengok daripada aspek kita punya trade surplus kita ah ha, current account lah kalau kita panding bandingkan eh Faiz eh antara kita punya negara-negara jiran yang terdekat ni contohnya macam Singapura ke Indonesia ke kita punya trade surplus ataupun current account current account ni maksudnya import dan export kita lah kita sebenarnya tidak begitu baik Faiz dan kalau kita mm -hmm. tengok eh dalam kita compare kita antara negara yang tak bagus lah perform dari segi kita punya trade surplus dan lately kita punya performance of trade surplus ni dia lebih kurang sama macam Thailand sebab itulah Thailand punya bad pergerakan Thailand punya bad tu hampir sama macam ringgit. kalau kita tengok dekat Southeast Asia ni but hmm. memang jatuh agak teruklah berbanding US dollar. Benda tu pun kita sama so, juga. Sama juga lah. Adakah adakah sebab dua-dua negara ni Malaysia dan Thailand our biggest trading partner adalah China dan China sekarang ni dalam keadaan ekonomi begitu, our surplus tu uh, berkurangan lah di keseluruhan. Yes. Uh, yes. yes, kita boleh cakap macam tu secara keseluruhan. Tapi Faiz, dari segi hmm. jangka panjang eh kalau kita tengok eh sebenarnya kita tengok dari segi jangka panjang kita nampak jelas lah ringgit sebenarnya mengalami depresiasi yang jelas lah dengan US dollar kan dan dari segi jangka panjang saya tetap berpandangan bahawa current account ataupun account semasa kita iaitu export import ni itulah sebenarnya yang yang membuatkan ringgit ni jatuh dalam jangka masa panjang sebab kalau kita tengok dari segi trend eh kita nampak ni kita punya current account to GDP eh Berosot sejak tahun 2022 2012 2013 2022, 2022, dah start jatuh. Dan di situlah saatnya kalau kita tengok chart ringgit tu dia start drop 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 and drop sampai ke hari ini. Ha. Ah uh, but Nazri kalau tadi Nazri kata 2012 2013 hmm. that is issue about 10 tahun lalu betul? Betul. Ah uh, bukankah current account ni boleh diperbaiki dalam masa tahun-tahun tahun selepas itu? Yep, memang boleh diperbaiki. Masalahnya kita tak recover. <laughs> kita punya tak recover. Tak recover. Money our surplus tu, I mean, we don't, do we have a surplus ataupun sekarang ni negatif sekarang kita Sekarang our... Ni, kita sekarang ni surplus tetapi dia narrow down. Dia semakin kecil. Narrowing down. Dan narrowing down. Dia semakin kecil, okay. kecil dan kecil. Dan benda tu pada saya sangat jelas. Dia reflect kita punya prestasi ringgit. Kalau kita tak baiki current account ni, saya boleh cakap lah dalam masa 5 tahun, 10 tahun lagi kita akan tengok ringgit memang akan sentiasa mengalami depreciation lah against US dollar jangan kata US dollar lah, kita punya negara jiran pun sama lah, Singapura kan kita pun akan kalah dengan dia orang juga <laughs> uh, Nasri for the benefit of the audience, ya yeah, mm. boleh tak you explain kenapa bila the current account ni makin mengecil, mm. uh, they affect uh, things like uh, the exchange rates? Okay, sebab current account ni, dia adalah export uh, tolak import lah, maksudnya kalau lah current account kita tu sihat bermaksud kita hmm. jual lebih banyak daripada kita membeli maksudnya duit yang masuk tu lebih banyak daripada duit yang keluar lah ha, itu dia punya logiknya hmm. jadi bila kita makin banyak dapat duit daripada orang kan of course kita punya uh, kita punya mata wang kita akan naik juga sebab yalah kita jual barang dengan orang uh, barang kita laku kan kita dapat duit bila kita dapat duit orang ni kita convert balik kepada ringgit Malaysia jadi demand ringgit tu of course dia akan naiklah. naiklah kan Okay, so jadi apakah uh, action yang malaysia secara satu negara hmm. uh, maybe kita boleh uh, tanya ni juga soalan kepada our Miti minister eh tengku yep. zafur aziz hmm. uh, apakah yang malaysia boleh buat selain daripada yang kita nampak sekarang ni import memang ada banyak hmm. even makanan kita pun kita import, import yep. tapi dari segi export macam kita nak balance kan betul macam kita nak kuatkan lagi kita punya export ni kita nak kuatkan ekspor kita ni satu je lah Faiz Tapi yang saya nampak iaitu kita kena buat economic reform dengan bersungguh-sungguh <laughs> iaitu contohnya macam kita kena liberalize kita punya ekonomi dan juga kita kena sihatkan balik kita punya ekonomi dan economic reform ni of course perkara yang perkara yang pahit lah tapi kita tak ada pilihan lain kecuali kita kena tunjukkan kepada investors bahawa kita sedang bergerak ke arah ekonomi yang lebih sihat lah. Contohlah macam kalau kita eh uh, bergerak kepada JST kita kita akan dilihat sebagai sebuah negara yang you know diverse trying to diversify kita punya revenue dan kemudian itu pun pada masa sama boleh meyakinkan investor sebab investor akan beli kita punya bond dan benda-benda hmm. inilah sebenarnya yang penting sebab dalam uh, sejak dulu lagi negara kita ni sebenarnya dikenali sebagai negara yang Uh, bergantung kepada barangan komoditi contohnya macam minyak kelapa sawit kan jadi bila berlakunya swing harga komoditi dunia ni kita punya current account pun affected uh, jadi kita kena hmm. tunjukkan kepada dunia bahawa kita serius dalam membuat reform baiki ekonomi kita uh, kurangkan defisit kerajaan dan itu adalah langkah-langkah yang saya fikir jangka panjang boleh meyakinkan investors kepada ekonomi Malaysia Nasri, uh, negara kita ni masih pengeksport uh, CPO yang agak besar betul? betul Ah, uh, kenapa Malaysia tak uh, value add kan this CPO instead of uh, mengimportkan komoditi seperti uh, crude palm oil ni? Hmm. Kenapa dia tak transformkan benda ni jadi something yang uh, value-nya lebih tinggi lah? Hmm. Macam mana saya cakap tadi, kita hmm. tak nak sentiasa menjadi pengeksport komoditi. Yep. Kita naklah jadi pengeksport barang-barang yang ada value add. Hmm. Benda tu tak boleh buat ke? Ataupun adakah ia satu langkah yang lebih susah berbanding dengan ah, tak apalah, dah gali benda ni, dah tanam benda ni, dapat hasil terus ekspor. Okey, benda ni berbalik kepada sama ada kita boleh berjaya buat inovasi ataupun tidak. Inovasi memerlukan teknologi. Teknologi tu hmm. memerlukan talent. Tapi anak muda kita suka lebih suka berjoget. <laughs> <laughs> dan, <laughs> dan itu sebenarnya masalah jangka panjang. Kalau kita tengok sekarang ni kita dah kena dah masalah ni dan kalau kita tak perhatikan betul-betul, kalau kita tak uh, you know, kita tak menanam apa ni teknologi dan juga talent, mengasah talent eh dari segi teknologi dan juga sains ni, dalam jangka masa panjang kita takkan boleh kompetitif sebab untuk kita diversify untuk kita naikkan ada value added terhadap barangan komoditi kita benda tu semua memerlukan sains dan teknologi dan juga talent kalau kita sentiasa berhadapan dengan masalah brain drain ya for example eh macam mana kita nak upgrade kita punya apa ni barang-barang komoditi -barang menjadikan dia lebih ada value added yang tinggi betul tak Um, tadi Najib cakap pasal brain drain ya. Um, Kita ada sentuh sedikit tentang Uh, engineers ataupun pakar-pakar yang graduate dari Malaysia, uh, yeah. dia pekerja-pekerja foreign yang graduate daripada Malaysia yeah. dan instead of uh, tahan mereka daripada bekerja di sini, kita berikan visa kepada mereka. Yep. Adakah ini salah satu langkah ya? In fact, I think langkah ni pun di dinaungkan oleh Uh, yang, yang Muhammad, Tan Aziz ni, dia Abu, apa, Minister of Miti, Miti eh, yeah. untuk benarkan mereka bekerja di Malaysia. Adakah ini hmm. salah satu langkah yang mereka nak buat untuk transformasi Malaysia daripada negara yang uh, apa yang ada sekarang ini kepada negara pengeluar eksport barang-barang teknologi yang dah lengkap. Of course, ini salah satu langkah yang saya nampak kita sedang bergerak ke arah itu. Tapi kita juga kena tengok stigma masyarakat kita sekarang ini macam mana bila. Tengku Zafrul cakap aja benda tu Belum lagi implement hmm. Faiz Bila dia cakap hmm. aja boom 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 Kena Saya pun buat satu uh, Content Dekat saya punya hmm. Twitter ke Saya Benuk. cakap Saya yes. sokong Apa yang Tengku Zafrul Benuk. cakap Habis saya kena teruk juga <laughs> kan ini adalah satu stigma masyarakat kita eh sebab kalau kita tengok negara-negara yang bergerak ke depan lah. contohnya macam Singapore Singapore tak bagi ke uh, foreign talent untuk bekerja dekat negara dia orang dia orang bagi kan so dia bagi uh, tapi dia orang pilih lah dia orang pilih, dia orang yang, pilih lah. yang hebat-hebat lah maksudnya bukan semua benda kita bagi kepada foreign talent kan? dan dan macam kita dah bincangkan sebelum ni Faiz Jawatan-jawatan uh, uh, Ataupun positions Yang Yang kita bagi peluang Kepada foreign uh, Talent Ataupun foreign students ni Adalah Jawatan Position yang memang Tak boleh diisi oleh Local talent Jadi kalau benda tu hmm. Kita tak boleh isi Baik kita bagi je Kepada foreign graduates Untuk masuk Dan kalau Kita terus berhadapan Dengan masalah Di mana Oh Uh, kita memang tak ada talent. Macam mana kita nak tarik high tech investors masuk ke sini dan selagi, sel uh, sampai bila-bila lah tak ada technological transfer masuk ke negara kita dan kita ni terus akan menjadi negara community, <laughs> export community. Sebab sebab businesses ataupun investors pun adalah bila dia invest something, dia Faham, human resource tu adalah satu betul, yang penting. Betul, Kalau dia bawa teknologi tapi tak ada orang tak nak ada gunakan lah. teknologi, tak ha. nak mengerjakan kilang ataupun mesin-mesin tu, yeah. uh, then macam mana dia yeah, nak betul. jalankan proses tersebut? Yes, yes. Okay, okay. Kita boleh hmm. nampak. So, jadi salah satu cara untuk kita mengurangkan uh, apa uh, penurunan ring, value ringgit ni adalah untuk meningkatkan Uh, kita punya daya ekspor ya yeah? Betul Dan daya ekspor ni Boleh ditingkatkan Dengan menambah baik Ataupun value add Kan kita punya komoditi Yes uh, Kalau tak salah Indonesia pun sekarang ni dah ban Pengeksportan uh, CPO ya yeah? uh, Ya yes, Kalau tak salah saya Ya yeah. uh, Mereka lebih kurang Macam tu lah Dan juga Mereka pun sebenarnya Kalau dari segi FDI Lebih banyak FDI sekarang ni Masuk ke Indonesia Berbanding Malaysia Indonesia eh Haa uh. Uh, sebab but, but kalau bandingkan dengan GDP ni, macam mana uh, FDI to GDP mana satu lebih tinggi kalau Najri tahu this uh, number uh, saya tak ada data itulah buat macam ni tapi saya yakin dia orang punya FDI tu performance dia lebih baik daripada negara Malaysia lately dan kalau saya ada ternampak dia orang punya uh, trade surplus eh Faiz eh performance uh. trade surplus dia jauh lebih baik daripada Malaysia Faiz so maksudnya dia orang ni memang ada kekuatan uh, mengeksport lebih banyak barang-barang yang high value daripada Malaysia dulu terbalik hmm. dulu kita lagi hebat dari diorang sekarang ni kita sebenarnya tertinggal dengan diorang dah bertahun-tahun dah tapi kalau cakap pasal Indonesia yeah. kalau tak salah mereka pun sedang meng meng, meng, meng melalu meng laluikan, hmm. uh, apa pilihan raya yeah. uh, so uh, Presiden mereka yang amat disegani yeah. uh, Jokowi yeah. uh, Dah kena step down lah step Dan down. Hmm. Ada tiga Candidate yang baik lah hmm. Untuk menggantikan dia hmm. uh, Then Hala tuju Indonesia tu Akan ditentukan oleh yeah. Pilihan raya yang ini yeah. Sama juga macam Malaysia uh, Apabila uh, Our Yang Yang yeah. apa uh, Our PM PMX yeah. Yeah. Pun dipilih Satu tahun lebih yang lalu hmm. uh, Tapi waktu Waktu tu Waktu ringgit Malaysia jatuh Ada orang kata uh, Ada kesan baik juga Ringgit hmm. Malaysia jatuh Sebab senang nak ekspor barang. Tapi Nazri, saya bukan nak mencela orang tu. Saya nak tanya Nazri, apakah kesan baik dan kesan buruk ringgit Malaysia jatuh kepada ekonomi Malaysia. Okey, saya nak sentuh balik apa yang uh, Faiz cakap orang itu kata. <laughs> <laughs> okay. Dia kata, okay, dari segi traditional economic theory, eh, memang kita akui lah hmm. kalau kata contohnya kita punya uh, kadar tukaran ni, kita punya value of currency kita jatuh, sepatutnya kita punya export akan bertambah baik lah. Sebab apa? Bila currency kita jatuh, kita punya harga barangan jadi murah lah berbanding negara luar. Jadi hmm. negara luar akan uh, beli lebih banyak barang kita lah. So, the logic behind the economic theory is like that lah. Akan tetapi, kalau kita tengok sekarang ni eh, kenapa kita punya value of currency jatuh tapi ringgit kita, kita punya ekspor tak naik? <laughs> Itu pun kita kena fikir hmm. juga. Dan sebenarnya kalau kita tengok dari segi kita punya uh, structure dekat Malaysia ni sebenarnya, kalau kita tengok dalam konteks kita punya ekspor barangan, kita sebenarnya masih lagi banyak menggunakan uh, raw material daripada sektor perkilangan. Kita banyak menggunakan raw material yang kita bawa masuk daripada negara luar. Untuk kita hmm. mas Buat masa Dan Kalau lah contoh eh Kita bawa raw material Daripada luar Harga Apa ni Kita punya currency jatuh Dan kemudian kita bawa Masuk raw material tu Of course raw material tu Jadi mahal Dan bila raw material tu Jadi mahal Macam mana kita nak jual Barang tu dengan murah Dia dah add up the cost Dekat situ So Benda ni sebenarnya Yang sebe Sebab tu kalau kita tengok Ada manufacturer association Lately eh Bersuara Bahawa diorang cakap dia orang nak BNM lakukan sesuatu supaya ringgit ni tak terus jatuh. Kenapa? Sebab dia orang punya raw material price akan lebih tinggi. So, ini akan menjadikan barang mereka tak kompetitif dan that's why lah dia orang tak boleh nak letak harga yang murah dan walaupun currency kita jatuh, kita pun tak nampak juga kebaikan dari segi pertambahan ekspor tu. Okay, so dia masuk poket kanan and then dia keluar poket kiri ah, balik sebab cik. nak import pun mahal. Dan nak ekspor pun mahal juga. Yeah. Uh, tapi, tapi saya, bina, Faiz, contoh uh, lagi satu, turis lah. Turis kita memang nampak jelas, Faiz. Turis, tourism memang dia memang dia kenaikan, masuk. Eh? Ha, kenaikan memang jelas sekali lah. Kalau kita <coughs> tengok tourism memang naik, naik betul macam nak lah. Okay, but hmm. Najri, dari segi manufacturing tu, eh, sebab hmm. tadi Najri cakap pasal kita import banyak raw material untuk produce our goods. And then goods yang sama tu akan di-export ataupun akan di-self-consume oleh negara kita sendiri. Okay. Uh, tetapi kenapa, macam mana pula dengan Jepun ya? Uh, Jepun pada tahun 1980-an mereka ada masalah yang sama mereka tak ada raw materials me mereka memang tetap kena import juga raw, -raw materials tu dia akan proses jadikan apa-apa sajalah termasuklah kereta termasuklah machinery dan macam-macam lagi dan diexportkan hmm. dieksportkan barang-barang yang sudah siap ni hmm. kenapa Malaysia bukan nak kata beralasan lah raw materials memanglah naik harga dia tetapi the value of the final product tu bukan pada harga raw material tu it's not 1 plus 1 equals to 2 it's 1 plus 1 plus technology it becomes 100 in my opinion lah dekat mana kita punya teknologi dan uh, apa magic tu untuk jadikan kita punya raw material tu 1 plus 1 equals to 100 I think dia kita still lacking in terms of technological development macam kita macam saya cakap tadi lah berbalik kepada innovation jugalah Faiz kalau kita tengok macam negara Jepun ni dia punya innovation memang lebih baguslah daripada Malaysia sejak dulu lagilah cuma kalau hmm. kita tengok sekarang ni Jepun sebenarnya pun dia sudah mula berhadapan dengan masalah juga Faiz sebab dia orang ni dah masuk hmm. ke dalam satu fasa yang kita panggil sebagai orang cakap tu fasa apa eh fasa yang mana dia orang dah tak boleh growing lagilah sebab dia orang punya productivity dah Start jatuh sebab dia orang ni banyak warga tua dekat dia orang punya ekonomi mm -hmm. Dan of course kalau kita tengok kita punya ekonomi start daripada dulu lagi Memang kita lacking lah dari segi innovation dan juga R&D Dan ini menyebabkan kita tak boleh nak add real value lah kepada barangan kita tu Is this part of a middle income trap eh? ya? Yep. Uh, Nazri. Ya, yeah, ini adalah part of the middle income trap. <laughs> sebab tu kita tak boleh nak keluar daripada middle income trap ni. Kita sebenarnya sepatutnya sudah bergerak kepada satu negara yang tidak boleh lagi bergantung kepada low cost labor. Sebab itulah macam negara-negara Vietnam eh sebagai contoh, diorang punya FDI tinggi. Kita tak boleh nak jadi macam hmm. diorang balik sebab diorang investor masuk memang investor cari tempat yang mana low cost labor, tapi kita tak boleh jadi macam tu lagi. Kita kena bergerak hmm. kepada negara yang high income, tapi kita tak boleh bergerak ke situ sebab kita tak dapat tarik quality dan juga high tech uh, uh, investors ni uh, investment ni masuk ke dalam negara kita. Saya nampak, saya nampak macam uh, it goes back to the culture ya, yeah? culture orang-orang hmm. Malaysia. Yeah. Sebab tadi hmm. Najib ada cakap tadi pasal hmm. Vietnam hmm. Uh, dijadikan sebagai tempat untuk low cost labor. tetapi sebelum Vietnam hmm. 20, 30 years ago, it was negara apa? China kan? Yeah, yeah. Which now China kata at one point, dia kata dia tak nak jadi, orang tak nak jadi the screwdriver of the world anymore. Hmm. Sebab itulah kita boleh nampak banyak innovation-innovation hmm. yang berlaku Dekat di China, China. Ya. Kampu -kampu di company kompeten China. Termasuklah Huawei, Xiaomi dan macam-macam elektrik, lagi lah. Electric car pun datang. Boleh dikatakan, uh, apa dia? Electric, electric car pun daripada China sekarang ni. There you go hmm. uh, the Chinese electric car the EV eh hmm. even Europe dan Amerika pun takut takut, takut. sebab apa sebab yeah. harga dia jauh lebih murah berbanding dengan apa yang diorang boleh produce Betul. so orang nak kenakan tarif pula okey hmm. orang tu boleh kempit kalau nak kenakan tarif itu standard lah itu western peer style hmm. tetapi um, kalau lah China boleh escape ya yeah? hmm. uh, becoming the world's screwdriver then now become getting there lah, maybe kalau you tengok locality special macam shanghai eh they can become the apa uh, very very high value punya country lah kan ataupun yeah. locality ataupun city yang very, amat mahal kenapa malaysia tak boleh kejar ke situ takkanlah kita nak duduk kat tengah-tengah ni forever je gaji Berbalik. tak tinggi sangat <laughs> rendah pun tidak juga <laughs> tapi I... tak, dia tak miskin tapi tak kaya um. kau tengah-tengah je dia Saya setuju lah Macam Faiz cakap tadi kan Dia berbalik kepada Mentaliti rakyat kita lah eh. Yang mana Saya rasa lah Saya minta maaf cakap Rakyat kita ni Masih lagi berada dalam Mentaliti yang Lama Dan juga kita pun Mungkin terlalu Ada rakyat kita yang Masih lagi Uh, terlalu bergantung kepada bantuan kerajaan jadi tak salah lah tapi sebenarnya itu reflect kita punya apa ni Mentaliti kita macam mana sesuai lah macam contohnya macam kita kata tadilah Tengku Zafrul nak bagi peluang pekerjaan pada foreigner pun marah lepas tu uh, contohnya government nak buat reform pun susah kan uh, so benda-benda ni sebenarnya menghalang kita kita mungkin tak perasan tapi tanpa kita keluar daripada benda-benda macam ni itu yang menyebabkan kita tak boleh lari daripada middle income trap Mm -hmm. Okay Najri Berbalik kepada topik ya. Ramai ahli ekonomi uh, menjangkakan bahawa Ringgit akan kembali kukuh eh, Sampai ada figure Yang saya baca tadi 4.2 ah, ringgit yeah. To 1 US dollar yeah. Menjelang akhir tahun ni yeah. So uh, Apa pendapat Najri Tentang statement macam ini? Sebab-sebab Saya sebab pernah dengar mm. The economists Are the only people Yang boleh salah Seribu kali pun Tapi tak kena pecat <laughs> <laughs> So <laughs> macam mana ni Uh, sebenarnya kita jangan terlalu percaya sangat dengan ramalan-ramalan macam tu. Sebab kalau kita tengok eh, kalau kita tengok Al-Faiz ni bukan saya cakap apalah but we have to go back to the reality lah. Pada hujung Disember 2023 pun ramai ekonomi cakap kita akan pergi kepada 4.3 macam tu. Tapi tak sampai pun 4.3, 4.2 kan. Jadi benda tu pun bergantung kepada sebab ekonomi punya keadaan ni dia sangat dynamic. Eh? Uh, fokus yang dibuat oleh ekonomis mungkin berada pada masa itu dan berada pada uh, peningkat dan sesuai pada masa itu ataupun masa yang lalu kemudian dia buat fokus untuk masa depan lah. Tapi tak semestinya hmm. keadaan tu akan berlaku. Sebagai contoh dan kenapa dia cakap macam tu ada sebabnya jugalah. Sebagai contoh macam kita expect ekonomi China akan berkembang balik dan lagi satu Federal Reserve United States ni dia orang dijangka akan menurunkan dia orang punya kadar faedah gradually lah bermula pada bulan hmm. Julai macam tu dia orang akan start turunkan balik dan bila dia orang turunkan dia orang punya kadar faedah logically ringgit akan start naik balik lah sebab kita punya gap ataupun difference antara OPR dan juga federal funds rate tu dekat US dia punya gap semakin mengecil dan logically hmm. lah benda tu akan push ringgit balik ke atas lah akan tetapi saya tetap berpandangan bahawa kalaulah kita walaupun katalah benda-benda ni berlaku eh tapi kita tidak boleh innovate kita tak boleh perbaiki kita punya export current account kita mm -hmm. dia naik pun mm -hmm. dia akan turun semula Faiz <laughs> dia mm -hmm. akan appreciate sekejap dan dalam menjaga masa panjang dia akan turun balik Faiz ok uh, tadi Najib cakap pasal in the future maybe like kita pergi trade dengan China akan berkembang balik bila China recover mm. and then uh, apa nama USA apa Federal Reserve akan turunkan balik tepi kadar interest dia Uh, sedikit demi sedikit across the year tapi orang punya penurunan kenaikan ni kadang mendadak kita hmm. naik 0.25% uh, every three quarter Betul. Uh, every quarter Biar dia quarter. sekali naik 0.75% hmm. dia tak ada so, dia, dia tak ada specific uh, basis point tak ada lah. capping, eh? uh, dia tak ada capping, tak ada capping. Dia, capping dia dia suka-suka hati ikut-ikut dia punya suka je keperluan dia lah uh, keperluan lah yes and then of course uh, Malaysia pun tadi uh, so, so basically apa yang nak saya ni uh, dua faktor yang Nazri cakap tadi boleh membantu itu kepada kenaikan balik uh, ringgit Malaysia ya yeah. tetapi itu adalah dua benda yang luar daripada kawalan negara kita betul, okay? betul. kita mengharapkan dia turunkan daripada kadar pinjaman penjama, kita mengharapkan dia ekonomi bertambah baik supaya dia boleh beli balik daripada kita betul selain daripada turis yang datang ke Malaysia betul. itu untuk China betul apakah yang bank negara on itself boleh buat untuk meningkatkan kita punya ringgit Malaysia ni? selain daripada meningkatkan OPR sebab I Amir, mean, itu jawapan yang basic lah. Uh, ada tak benda lain yang dia boleh buat? Okay, uh, actually ada. Uh, tapi kita kena faham juga eh. Apa yang bank negara buat untuk memperbaiki ringgit. Kalau diorang buat itu adalah langkah jangka pendek. Ataupun sebagai contoh, bila kita sakit kita ambil ubat. Uh, tapi kalau hmm. kita tidak uh, jaga kesihatan badan kita, kita tak bersenam jaga makan, kita akan tetap sakit balik. Betul tak Pak Ish? So, apa hmm. yang bank negara buat? Polisi yang dia orang boleh buat. Sebenarnya langkah yang boleh dibuat oleh bank negara ini hanya bersifat jangka pendek sahaja. Dia orang boleh hmm. memperbaiki ringgit, memang boleh tetapi dalam jangka masa pendek. Sebagai contoh eh, dia orang boleh buat forex intervention lah. Forex intervention ni bermaksud bank negara dalam keadaan di mana katalah dia tak nak ringgit ni lepas daripada psychological level iaitu RM4.80 eh apa dia buat? Atau dia tolak RM5. Ah, kalau tolak RM5, dia boleh tahan ringgit tu daripada terus jatuh dengan forex intervention. Nah, forex intervention ni bermaksud dia campur tangan dalam pasaran forex ni dan kemudian dia beli balik lebihan ringgit. Of course lah ringgit jatuh ni sebab orang tak nak pegang ringgit kan, orang jual ringgit. Betul. Berlakulah oversupply ringgit. Jadi oversupply ringgit ni dia akan beli balik dengan menggunakan dia punya reserve lah. Jadi dalam Betul. masa jangka masa pendek memanglah ringgit boleh di stabilkan balik dengan menggunakan forex intervention tapi kita juga kena faham bahawa ada negative impact dia daripada forex intervention ni iaitu bank negara punya reserve akan jatuh so jatuh. dia ada uh, sebab hmm. sebab reserve pun ada dia punya psychological number kan betul kalau di bawah daripada 100 yes. bilion US dollar yes. uh. apa yang nampak sekarang ni dia ada 111 bilion jadi so yep. dia boleh lakukan sikit tapi kalau dia jatuh sampai 100 bilion hmm. jatuh sampai 50 bilion ya yeah. uh, dia punya psychological tu dia akan dia akan kacau balik dan hmm. ringgit pun maybe akan jatuh lagi betul akan tak? Lah? terus jatuh ya betul sebab tu uh, apa ni untuk sesebuah bank pusat tu dia melaksanakan intervention macam contohnya macam Singapura Singapura sekarang sebenarnya Singapura dia melaksanakan dia melaksanakan intervention yang memang uh, eksesif dekat market sebenarnya tapi dia orang boleh buat macam tu sebab dia orang punya result ni bersaiz yang besar lah iaitu dia orang ni ada tiga kali ganda reserve daripada berbanding malaysia lah dan dia orang pun top 10 uh, reserve dekat uh, yang terbesar dekat dunia ni. Untuk bank negara pula kita punya reserve ni atas 100 bilion je sebenarnya. Dan kalaulah kita jatuh eh di bawah 100 bilion bahaya faiz sebab apa? Spekulator ni dia akan nampak oh, oi akan sampai satu point di mana bank negara dah tak boleh nak tahan lagi reserve ni kan. Uh, jadi, uh, mm -hmm. tak boleh tak uh, beli balik ringgit ni laksanakan foreign investment ni So apa dia orang buat? Dia orang akan short ringgit lah. Maksudnya dia orang akan jual ringgit ringgit jual ringgit. Jadi bila dia orang jual ringgit ni, ringgit akan jatuh dan dia orang akan untung lah. Itu yang berlaku biasanya dekat uh, pasaran forex lah. So dia ada certain psychological level lah yang bank negara kena jaga result kita ni. Uh, kita tak boleh nak turunkan. Okay, so this is all uh, a very very important monetary policy. Yep. yang bank negara kena handle lah. Hmm. So, uh last question lah for this topic ya. Uh tadi Najib cakap pasal jangka masa pendek. Hmm. Okey fine lah kita pakai reserve standard lah. Kita ada masalah hmm. kat rumah pun uh pakailah reserve yang kita ada emergency funds kan. But itu small scale lah. This is international scale sampai macam Najib cakap tadi kalau orang nampak apa yang kita buat dia nampak kita lemah, dia boleh short kita pay currency yeah. dan apa-apa intervention kita buat pun panjang ke pendek pun pada waktu itu dah terlambat dah sebab bukan dah shot dah banyak sangat Betul. dah dah, dah, dah tu many buat forces terlalu against ramai. us ramai dia buat secara berkumpulan terlalu habis ramai. habis kita berkumpulan yes yep. uh, tapi hmm. apakah langkah itu jangka masa pendek tapi kita tak nak macam makan lah untuk hmm. ila jangka kita nak hmm. uh, address this issue head on hmm. for a long term hmm. so apakah langkah jangka panjang yang yang boleh kerajaan Malaysia dan juga the BNM lakukan untuk pastikan nilai ringgit ni stable dal okay. dalam jangan kenapa saya panjang. Saya fikir kita kena ada hala tuju ekonomi yang jelas Faiz. Kita kena ada tuju hala tuju ekonomi yang jelas dan kita kena membuktikan menunjukkan kesungguhan kita kepada dunia dan juga kepada pelabur-pelabur dekat luar sana yang mana <tuh> kita memang bersungguh-sungguh untuk meletakkan ekonomi kita di landasan yang betul. Dan of course lah cabaran yang dihadapi oleh pihak kerajaan ni adalah dia orang bila dia orang nak buat reform ni terlalu laju mungkin dia orang akan dapat backlash lah daripada rakyat dia sendiri kan macam apa yang kita nampak sekarang ni dah tapi kerajaan kena stay firm dan kerajaan kena terus konsisten buat economic reform ni contohnya macam eh uh, saya cakap tadi lah cukai kita bergerak ke arah JST untuk kita yakinkan balik pelabur bahawa kita boleh diversify kita punya revenue dan dekat situ pun kita boleh menggalakkan capital inflow masuk ke negara kita orang yakin bond rating kita pun insyaallah boleh naik kan jadi uh, talent lagi satu talent macam saya cakap tadi lah langkah ni kita kena perbaiki daripada semasa ke semasa kalau kita tak ada talent ni memang kita tak boleh nak develop kita punya ekonomi memang kita akan stuck dekat middle income trap ni lah dan kita kena invest a lot in science dan teknologi ya Faiz uh, nampak gayanya semua tu yang Nazir cakap tu adalah sesuatu yang susah hmm. susah untuk dibuat maknanya bukan saya uh, kata susah jangan buat tapi bukan mudah untuk diterima oleh orang ramai. terutama sekali uh, semualah. Tapi salah satu dia adalah dari segi pension, yeah. dari segi apa rationalisation uh, of uh, subsidi. Dan of course yeah. yang kita bual discuss tadi itu pasal uh, pekerja pekerja asing yang profesional le eh. yeah. uh, sebab uh, to be honest, saya pun ter terasa dari segi kalau pekerjaan buruh ya yeah, hmm. memang ramai rakyat Malaysia tak nak buat. Yep. Uh, in fact kilang-kilang, uh, uh, plantation terpaksa kalau kalau dia tak dibenarkan panggil foreign worker memang benda tu tak boleh tak jalan kan. tak boleh tak jalan tak boleh operate betul tak boleh operate <laughs> akan jam tak ada orang melayu mm. tak ada orang melayu nak buat benda tu yeah. uh, tak ada sorry tak ada orang malaysia tak nak nak buat benda tu yeah. uh, jadi ini terpaksa ambil foreign workers mm. now masalah yang sama dari segi labor ada juga dekat certain industries yang high tech, high -tech? yang yang kalau malaysia nak dia pun kena ambil masa 4 5 tahun Betul tapi solution dia pun memang dah ada depan mata instead mm. of dia orang mm. sambung uh, belajar di malaysia terus balik Bawa dia punya ilmu tu Ke negara kena dia dah. Apa salahnya Kalau Apa kita drain-drain drain dia tu yeah. ha. <laughs> So inilah antara nice. reform yang Pahit Yang you know Terpaksa dibawa oleh kerajaan Akan menerima backlash Tapi of course lah Faiz Kalau kita nak bergerak Keluar daripada medium income trap Memang kita kena Keluar lah Buat benda-benda lah Sebab macam Faiz cakap tadi Dah dekat low, Bagian Low wage ni Memang dikuasai oleh Foreign Uh, workers, lepas tu yang dekat atas pun kita tak boleh nak supply talent. Uh, jadi macam mana? Kita dekat tengah-tengah ha? lah. <laughs> betul, betul. Mm. Okay Nazri, uh, shall we go to the next one? Okay. Uh, kita, untuk ini uh, kita pun sama juga berkait uh, pasal ada kaitan juga lah Faiz tapi ni lebih spesifik uh, yang directly kita boleh katakan lah uh, dia boleh mempengaruhi kehidupan kita uh, seharian iaitu OPR lah. OPR ni kita sebab uh, Faiz, uh, fa uh, apa ni, YB Fahmi, eh, Menteri Komunikasi lately, dia cakap lah, dia keluarkan statement bahawa ada setengah pihak tertentu lah yang mendesak supaya keraja, uh, apa ni, bank negara lah naikkan OPR ni supaya boleh memperkukuhkan uh, apa ni, kita punya interest, uh, apa ni, kita punya uh, exchange rate lah Faiz. Faiz, Faiz. macam uh, ha, tadi uh, kita discuss lah tadi. Uh, apa ni, secara kasarnya, boleh tak Faiz cakap OPR ni apa benda Faiz? Boleh cerita tak sikit? First of all, eh, uh, yang saya tak faham ni, kenapa, kenapa Fahmi Fazil yang keluarkan statement ni? Sebab uh. dia adalah menteri komunikasi, random yeah, gila. Yeah. <laughs> Memanglah, dia wants to communicate, tapi uh, maybe banyak orang ber bercerita lah dekat online, so hmm. dia terasa... Dia terasa uh, bertanggungjawab perlu, lah untuk cakap dia, lah. <laughs> <laughs> tapi memang kelakar lah. Hmm. Kalau menteri kewangan Uh, kedua ke yang cakap ke faham juga lah juga menteri ekonomi ke hmm. <laughs> tapi tiba-tiba Fahmi, Fahmi Fazil cakap ya. kan ok ha. uh, so dia ada kata the prime minister is of the view that increasing it to rm will not help the people says Fahmi Fazil so hmm. dia bantu uh, PMX lah untuk menyampaikan. Yeah. kan yeah, yeah. Uh, OPR ni untuk bahasa mudah ya, untuk kita consumer uh, most of us are not economic pun so I jawab dari segi consumer lah ya okay. um, uh, bila kadar pinjaman OPR ni, overnight policy rate ni, uh, dinaikkan, diturunkan, dia ada sebab. Sebab dia sebab ekonomi lah. We're not going to get there. Okay. Tetapi efek dia ke atas para-para peminjam ataupun bakar peminjam adalah amat-amat besar. Sebab kita kena kan faham ya, uh, most of uh, our pinjaman untuk beli rumah, untuk beli kereta pun sekarang ni ya, personal loan pun dah ada sekarang ni, menggunakan kadar yang boleh berubah. So, whatever eh, 000, you 000. nampak dekat dalam letter offer tu, hmm. uh, dia tulis dia uh, apa, BR, base rate, tambah satu number. 2% ke, 3% ke, uh, sama dengan 5%. Hmm. Sebab, dia kata kat bawah tu, BR, base rate untuk bank dia tu, pada waktu itu, adalah, berapa tadi lah? 2, uh, t, uh, kata tambah 2%, lah. Okay, waktu tu, BR dia ada 3%. So, 3% tambah 2%, 5%. Tapi, kat bawah tu, dia akan tulis lagi sekali. sekali. Uh, BR for the bank boleh berubah-ubah mengikut uh, uh, ekonomi uh, tapi dia akan sebutlah mainly is OPR lah bila yep. OPR berubah bank tu akan ubah dia BR hmm. sebab apa eh uh, duit yang bank kasi kita pinjam ni Uh, bukan duit dia pun. Hmm, betul. betul. <laughs> dia dia pun pinjam-pinjam duit orang juga. Hmm. So, dia dapat manjin kat sikit lah. Okay. So, kita letak duit dalam FD dalam bank tu. Hmm. So, bank tu boleh pinjam daripada tempat lain lah. Tak kisahlah daripada uh, bank pusat ke, bank negara ke ataupun foreign ke. Hmm. So, dia pinjam tu pun dia kena bayar juga. Dan hmm. dia dipanggil cost lah. Cost of borrowing. Ah, cost of borrowing. So, so betul. dia pinjam yeah. dia pinjam daripada orang lain. Hmm. Lepas tu, duit tu dia bagi kat kita untuk pinjam. Kita lah hmm. yang paling tinggilah kita yeah. lah yang bagi dia margin kita yang bagi dia keuntungan yeah, yeah, tapi yeah. bank ni bijak hmm macam mana pun susah untuk dia rugi sebenarnya uh, Nazri kalau you tengok dekat uh, hmm. dia punya financial statements eh, tiap setiap hmm. tahun ya covid ke lepas uh, covid ya. ke sebelum covid ke dia untung je And cuma, profit eh cuma profit. dia ada dia ada opportunity cost lah opportunity cost ni maksudnya dia untung tapi opportunity cost ni maksudnya dia tak boleh buat untung semaksima yang sepatutnya lah masa covid tapi dia still untung sebenarnya <laughs> so untung yes uh, hmm. tapi dia dia bijak lah sebab hmm. kalau you tengok eh Nazri waktu covid tu <coughs> I ada buat konten pasal ni jugalah Ya yeah. uh, Yang kesian ni hmm. Manusia kat Malaysia ni Across the world lah eh hmm. Benda yang besar-besar lah eh Beli rumah, beli kereta Mereka kurang peker sikit So bila diorang nak beli rumah dan kereta Diorang buat pinjaman uh, Yang kereta ni lah yang paling kelakar lah Uh, bank bijak kan? Eh, ni, ni nak bagi contoh eh, sebab covid ni berlaku seumur hidup sekali je saya tahu yang yang sampai orang boleh buang kerja lah itu ini teruk sangat covid ni sekali je saya tahu uh, tu yang saya boleh study ni Okey, bank normally untuk jual uh, untuk bagi pinjaman kereta dia akan pakai fixed rate tapi uh, during covid dia start offer variable rate uh, the trick dia macam ni eh. Uh, sebab bila COVID tu, OPR turun pada kadar 1.75%, terendah dalam sejarah Malaysia. Sebelum tu, it was 3.25% sebelum betul, betul. COVID. So, dia betul. turun betul. banyak lah kan, 1.5%. Uh, hmm. Sekarang ni dah recover balik jadi 3%, kan? Okay. Hmm. Hmm. So, waktu benda tu turun, hmm. uh, bank, hmm. dia siapa nak beli kereta, variable. dia akan bagi dua rate. Ataupun kadang-kadang dia bagi satu rate je. Huh. Dia bagi satu rate ni, dia bagi variable rate. Hmm. Variable rate kalau you convertkan dia jadi fixed rate abang bagi lah maybe yeah. 2%. Uh -huh. Contoh je contoh je. Okay, okay. Tapi kalau you nak ambil fixed rate 2.2%. Dia tulis kat situ. Hmm. Uh, DP kadar perjamah ada 2%, you tengok orang lain dia hmm. bagi 2.2%. Hmm. You sebagai pengguna akan hmm. terus ambil 2% lah. Hmm. Hmm. <laughs> hmm. Hmm. Tapi pengguna ni tak dilatih. Yes. Beli kereta sekali dalam 10 tahun, sekali 5 tahun beli rumah pun uh, you know sekali dalam masa 10 tahun jugaklah. Hmm. So, dia akan ambil 2%, tapi dia tak tahu benda tu sebenarnya adalah variable rate. So, bila naiknya OPR, yeah. you punya 2% tu akan naik sampai ah no 3% ke 3.2% adalah kira-kira dia. So, what, <laughs> lebih baik you ambil 2.2% tapi <laughs> sebab you bukan nak kata kena tipu lah, tapi kena uh -huh. kena gulakan oleh oleh bank betul itu nah, strategi itu, itu memang dia. strategi betul Pak Izai saya pun tengok benda ni eh actually masa covid tu dia orang pandai dia orang offer lebih kepada variable rate eh. sebab bank ni dia hmm, tahu hmm. bahawa lepas covid of course ha. uh, OPR akan naik <laughs> Bank negara bank negara akan normalize balik dia punya OPR. That's why saya dalam konten saya pun saya cakap bahawa you have to be careful lah ambil loan masa COVID ni tapi orang bahan saya macam tu kan. Tapi dia pandai. Of course lah masa tu dia dia, guna, dia offer you variable rate because dia tahu bank tahu bahawa bank negara akan normalize balik OPR tu dan interest akan naik lepas tu which is true which is true sebab hmm. uh, bila sekarang OPR kita 3% so yep. it, when it was lowest it was 1.75 now yeah. it's uh, 3%, 3 naik lah 3%. 3% dan sepanjang dia naik itu 0.25 0.25 hmm. <laughs> 0.25 Ais hmm. uh, sebagai financial faiz yeah. buatlah content yeah. eh OPR naik weh uh, <laughs> this is what happened to you the first one yang dia naik tu uh. since 0.25 uh, jadi 2% tu uh. Uh, that one memang banyak gila view lah waktu tu ramai orang kata eh tak tahulah tak tahulah in <laughs> fact ya yeah, ada orang meramuk-ramuk dekat kedai kedai jual kereta tu ha, sebab ha. sebab benda ni lah. Oh, um, okay. lah kan. Yalah, sebab installment dia, ha. contohlah 500 Sebab tu uh, OPR 1.75%. Bila OPR naik sampai 3%, eh, dia hmm. punya installment definitely akan naik lah. I think Yalah. about naik RM150 ke RM700 sebulan yalah. untuk uh. kereta yang sama. Yeah. Tapi kalau dia ambil Uh, kata kadar pinjaman tetap contohlah 2.2% hmm. a hmm. uh, pada waktu itu yeah. uh, dia punya apa installment maybe 520 lebih hmm. sikit berbanding dengan 500 tadi tapi Betul. 520 tu akan kekal untuk 9 tahun whatever tahun dia ambil lah uh. tapi yang uh, Nazri nak tanyalah um you are a better person to jawab soalan ni macam mana sebenarnya Bank Negara ataupun the Monetary Policy Committee, MPC tu hmm. which is also orang-orang Bank Negara lah yeah. uh, macam mana orang tetapkan OPR ni nak naik ke, nak turun ke sebab I tahu setahun dia akan meeting 6 kali, 2 bulan sekali yeah. uh, Dia akan meeting hari Rabu dan hari Kamis yeah. lepas tu hari Kamis pukul 3 tu dia akan, dia akan beritahu result but hmm. of course lah uh, meeting tu sebenarnya diorang nak conclude hari Rabu sebab kita lepas habis hari Rabu tu Orang-orang uh, dalam air akan cerita ke air lah. hari Kamis pagi tu, dah tahu lah dia naik ke turun ke supaya beli buat lah. <laughs> yelah, yelah. Yeah. Tapi, uh, dia betul-betul rilis, pukul 3 embargo dia tu dia akan lifted. Lah. Untuk dia ha. press statement tu pukul 3 hari yeah. Kamis. Yeah. But, diorang ni bila meeting tu, apa yang diorang decide dan diorang discuss? Sama ada nak naik, nak maintain atau nak turunkan OPR eh? Okay, uh, kita kena tahu juga lah bahawa bank negara ni memang diberikan mandate lah oleh kerajaan untuk menentukan hala tuju OPR lah. Tapi of course lah, dia orang lepas buat keputusan, dia orang embargo, dia orang of course lah kena beritahu PM ke kabinet kan. Nah, lepas tu barulah rilis. Tapi secara asasnya lah, macam Faiz cakap tu, memang exactly betul, uh, dia orang ada satu monetary policy committee lah. Maksudnya, komiti ni memang dia orang bermesyuarat paling sikit 6 kali setahun lah untuk menentukan kadar uh, penuh faedah ataupun OPR kita oh tu paling sikit dia boleh, boleh. emergency boleh. meeting eh boleh dia depends juga Faiz kalau kata ekonomi memerlukan MPC ni bermesyuarat lebih daripada 6 kali dia orang boleh kan sebab of course kadang-kadang kita memerlukan perubahan di dalam OPR tu mungkin Uh, disebabkan keadaan ekonomi yang mendesak dan memerlukan perhatian MPC, dia orang boleh bersidang lebih daripada tu. Tapi paling sikit adalah 6 tahun sekali lah, 6 6 kali setahun. Dan juga um, dia orang ni uh, yang dalam MPC ni dia diketuai oleh Governor Bank Negara lah dan juga uh, selain tu ada pegawai-pegawai contohnya Assistant Bank Governor dan juga ada pakar ekonomi daripada luar contohnya mungkin daripada academician ke masuk ke situ sebagai apa ni yang dilantik daripada pihak luarlah tapi kita kena hmm. faham juga eh MPC ni apa sebenarnya yang dia tengok kalau dia nak tetapkan kita punya OPR ni benda apa sebenarnya yang dia tengok dengan itu kita hmm. kena tengok balik objektif OPR ni apa objektif OPR adalah untuk memastikan kadar inflasi kita di dalam keadaan yang rendah so maksudnya bila diorang nak ubah kita punya OPR ni first indicator diorang akan tengok kita punya inflation rate uh, kalau lah kata contohnya inflation rate tu tinggi sebagai contoh eh uh, dulu kan kita ada sampai 4% tu so diorang kata ok kita memang perlu kita perlu uh, naikkan lah uh, OPR ni tapi secara berperingkat lah dekat Malaysia ni of course kita tahu diorang akan naikkan berperingkat every 25 basis point lah iaitu 0.25% hmm. so apa yang diorang tengok adalah diorang akan tengok inflation kita dahulu. Dia ha, diorang tak tengok benda lain. So that's why apa yang kadang-kadang orang cakap okay, kita naikkan OPR kita lah untuk kita kuatkan balik ringgit. No. Bank negara tak tengok kita punya exchange rate. Bank negara tengok kita punya OPR. Sebab dalam satu-satu masa tu sesebuah negara dia cuma boleh pilih salah satu monetary policy je. Sebagai contoh sama ada you nak kontrol uh, kadar faedah OPR ataupun you nak kontrol exchange rate dia tak boleh dia tak boleh pilih kedua-duanya macam kita kita pilih OPR uh, kadar faedah tapi sebagai contoh Singapura Singapura dia pilih kontrol dia punya exchange rate tapi dia apungkan kadar faedah dia so the main objective kita kena tengok balik iaitu kadar inflasi so uh, bank negara ataupun MPC dia akan tengok inflation rate kita dululah untuk menentukan OPR ni Okay so um bila you kata dia tengok inflation rate maknanya benda ni adalah reflectionary. ya eh, maknanya benda tu dah berlaku baru dia decide uh, contohlah eh uh, covid happen and then uh, orang pun kurang membeli yeah. so untuk rancakkan balik ekonomi yeah. uh, perhaps uh, inflation tu terlalu rendah lah waktu covid kan hmm. so dia pun rendahkan dia punya OPR is that the right way of uh, is that the the right way of thinking the way that they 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 doing this okay sebenarnya monetary policy ni dia adalah preemptive measures iaitu dia lebih kepada preemptive, pre okay. dia lebih kepada mencegah lah maksudnya bank negara dia tentukan kita punya OPR ni based on apa yang dia jangka mungkin ada inflationary risk kepada masa hadapan lah So, dia sebelum benda tu berlaku, dia akan buat dulu. Dia akan uh, buat dulu sama ada dia naikkan dulu ataupun dia turunkan dulu apa ni. Kita punya OPR ni based on apa yang dia rasa risk yang akan berlaku dekat depan. Contohnya macam sekarang ni lah. Kita selalu dengar bahawa tahun ni Bank Negara dia akan maintain uh, kadar faedah kita kepada 3% mm -hmm. sebagai contoh eh. So, tapi kita kena tengok kita punya inflation pun actually bukanlah besar sangat tinggi sangat wei 1.5% je tapi sepatutnya dalam keadaan dan 1.5% ni pun kita boleh cakap ekonomi kita taklah strong sangat kalau kata dia turunkan kadar faedah tu sikit eh dia boleh hmm. naikkan lagi kita punya inflation rate maksudnya kuasa membeli orang ramai akan bertambah lah tapi kenapa dia hmm. kekalkan kadar inflation uh, OPR tu pada 3% pada tahun ni sebab dan ramai pengalasis ekonomi pun cakap uh, negara mungkin akan just maintain 3% because dia menjangkakan pada tahun ini ada inflationary risk. Sebagai contoh eh, bila kerajaan buat rationalisasi subsidi ni semua. Inflation hmm. boleh naik atau tidak? Inflation boleh naik, guys. So, yes. dia dia fikir benda macam tu dia tengok ke depan, okey, uh, bila polisi kerajaan bergerak ke arah ni, Rationalisasi subsidi ada inflationary risk, jadi aku rasa tak perlulah aku ubah uh, OPR ni daripada 3% turunkan ke Um Nazri eh uh, open dengar tentang uh, kerajaan mengumkan meng meng betul kan eh meng mengawal kerajaan mengawal uh, fiscal policy dan uh, bank negara mengawal monetary policy. Yep. Boleh terangkan tak? Okey, fiscal uh, policy dan monetary ni apa monetary policy apa benda? Fiscal policy adalah cara kerajaan mengawal kita punya tax dan juga uh, government expenses lah. Fiscal hmm. monetary policy pula bank negara dia kawal kita punya Uh, apa ni, uh, kadar faedah uh, kerajaan ataupun kabinet eh dia akan mengawal kita punya fiscal policy lah, jadi kabinet ni akan menentukan kita nak, contohnya macam bajet, eh, bajet kita hmm. bajet kita berapa banyak lah. ha, berapa banyak belanjawan kerajaan pada tahun tu berapa banyak defisit, ah, itu ditentukan oleh the government of the day tapi monetary hmm. policy ditentukan oleh bank negara lah why? because, ni pandangan saya lah Faiz eh sebab monetary policy ni dia lebih technical sikit. Ha dia lebih technical dan dia kena tengok daripada technical analysis of the monetary perspective of you then barulah dia boleh tentukan hala tuju monetary policy ni macam mana. Dia lebih technical tapi untuk yang uh, fiscal policy ni kerajaan sendiri boleh tentukan because it depends on polisi kerajaan dan hala tuju ekonomi yang dia nak buat pada masa tu. Sebagai contoh, mungkin pada masa satu tahun tertentu tu kerajaan yang memerintah tu merasakan bahawa oh kita perlu berbelanja lebih pada tahun ni. Defisit pun defisit lantak lah. Ha, so, so dia ditentukan oleh government lah. Tapi bila the next year, the following year, kerajaan baru memerintah, dia orang pun ada dasar yang berbeza, dia orang buat perbelanjaan yang berbeza lah. So kita kena faham eh, uh, the fiscal policy di bawah kerajaan Monetary policy mm -hmm. di bawah uh, Bank Negara Malaysia. Sebab itulah monetary policy ni kalau boleh jangan dijadikan bahan politik lah Faiz. <laughs> Sebab mm -hmm. kalau dia jadi kerajaan pun dia tak boleh nak directly control monetary policy ni sebenarnya. So pada saya tak payahlah dijadikan bahan politik lah oleh sesiapalah tak kira lah pembangkang ke kerajaan ke. Mm -hmm. Tapi uh, kita selalu dengar ya um, hmm. kalau ada OPR naik atau turun mata-mata uh, akan melihat kepada kabinet walaupun <laughs> yeah. PMX patutnya sepatutnya, PM lah bukan PMX sahaja eh. hmm. PM secara officialnya memang tidak ada kuasa ke atas the monetary policy hmm. much less apa yang Bank negara nak buat yeah. uh, tapi itu adalah secara official, secara practicalnya adakah mereka ni ada communication antara satu sama lain uh, saya fikir communication tu ada, kita nak kata mereka ni work in silo pun tidak jugalah kan dan daripada time to time saya saya percaya bahawa governor bank negara pun of course dia akan berkomunikasi dengan PM tapi persoalannya adalah adakah uh, PM uh, akan memberikan mandate dan juga kuasa dan juga kebebasan kepada governor bank negara itu untuk melaksanakan monetary policy dia dan kita kena faham juga Pais eh walaupun mm -hmm. dalam secara tradisionalnya secara tradis tradisinya Most of the countries in the world today, dia orang memang memberikan kebebasan kepada central bank untuk melaksanakan uh, dasar monetary, tapi ada mm -hmm. juga negara yang mana dia orang campur tangan di dalam dasar monetary negara tersebut dan contoh yang paling mm -hmm. baik adalah Turki lah. Dekat Turki mm, ni, Turkey, yes. Uh, Turki yes. Ah, Turki dia orang dia orang apa ni Presiden Erdogan ni pada masa contohnya kempen pilihan raya presiden eh Uh, berjalan, dia tak sepatutnya pada masa tu Turki dah patut naikkan dia punya kadar faedah tapi dia mm -hmm. tak bagi dia cakap dengan, dia cakap selagi aku menjadi presiden aku takkan benarkan kadar faedah naik <laughs> jadi uh, I remember Nazri ada buat konten pasal benda ni yeah. uh, tetapi mm. baru-baru ni dia ada naikkan juga kan Ah that's why lah, sebab itu hanya retorik saja Faiz, sebab tu bila selepas dia menang dia of course lah sebelum dia semasa kempen of course lah dia melaksanakan populist policy dia boleh cakap macam gitu kan hmm. tapi hmm. kita kena tengok impact dia selepas tu mata wang Turki menjadi semakin teruk iaitu apabila hmm. uh, apa ni dia orang punya inflation rate semakin naik apa yang dia orang buat dia orang makin turunkan pula kadar faedah jadi dia orang punya inflation makin jahanam lah dia orang masuk kepada hmm. hyperinflation dan sekarang ni bila dah nengok inflasi dia dah makin teruk eh jadi naik tak kadar faedah. Akhirnya naik juga <laughs> selepas Erdogan eh. menang. Ah. Okay, uh, so for the last question, eh, Nazri hmm. ada cakap tadi pasal uh, currency dan juga uh, apa? Uh, depinya OPR eh. Yeah. Uh, dan Turkey buat benda yang bukan-bukan, now dia pusing balik. Hmm. Uh, adakah uh, Nazri setuju dengan cadangan pihak uh, OPR patut dinaikkan untuk jadikan ringgit lebih kukuh? Uh, keep in mind ya yeah, that uh, Nazri tadi ada cakap Uh, band negara dan juga DP NPC dia set OPR ni untuk control in kadar inflasi. Ya. Yeah. Bukannya ringgit Malaysia atau yeah. bukan exchange rate lah for yeah. for that matter. Ya. Yeah. Uh, so adakah benda ni patut diarah-arah ataupun adakah benda ni boleh mengubah adakah ini is a good idea untuk satu badan ya yang patutnya tak boleh direct bank negara tapi direct juga sebab Uh, manusia ni kalau dekat internet ke kita punya kuasa ni adalah kuasa meminta kita punya kerajaan kenapa kerajaan tak buat macam gini dot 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 hmm. tapi hmm. kerajaan sepatutnya tak ada power on the uh, over band yeah. much less NPC yeah. so macam mana tu Okey pertama sekali saya tidak setujulah bahawa kita perlu naikkan OPR untuk kita menjadikan ringgit lebih kukuh. That one saya tidak setuju sama sekali sebab pada saya kita patut memfokus kepada tujuan OPR itu sendiri sebagai alat untuk mengawal inflasi lah. Tapi kita kena faham juga walaupun bank negara melihat kepada paras inflasi untuk menentukan kita punya OPR tu secara tak langsung eh indirectly keputusan itu akan memberikan kesan kepada kita punya kadar tukaran. Sebagai contohlah macam sekarang ni kan. Kalaulah bank negara uh, dia naikkan kita punya kita punya OPR, of course mm -hmm. uh, kita punya a apa ni kesan kepada inflasi pun akan adalah tapi pada masa sama uh, kadar apa uh, ni nilai ringgit pun dia boleh naik juga sebab uh, kita mm -hmm. punya kadar faedah naik. Jadi Fokus tu yang mana? Fokus bagi bank negara adalah dia melihat kepada inflation dulu. Dan pada sayalah eh, pada tahun ni memang kita tahulah ekonomi global ni dalam keadaan yang tak begitu baik. Kita punya ekspor pun dalam keadaan yang tak begitu baik. Betul tak? Lah? Jadi apa yang patut kita fokus adalah untuk tahun 2024 ni ialah kita memperkuatkan kita punya domestic demand. Domestic demand maksudnya perbelanjaan kita punya rakyat ni kita kena jaga kan. Jadi kalau kata kita melihat daripada sudut itu, kita tak perlulah naikkan OPR sebab kalau kita naikkan OPR, kita punya domestic demand akan menjadi lebih teruk lah Faiz kan. Kuasa membeli kita akan uh, lebih uh, akan menjadi kurang dan itu pun akan efek kita punya performance of kita punya economic growth juga. Jadi pada saya lah kan, kita Jangan semata-mata kita nak naikkan kita punya apa ni nilai ringgit tu untuk kita naikkan OPR. tapi kita kena tengok kepada tujuan asal OPR ni tak guna kalau kita naikkan OPR tu tapi rakyat dekat bawah ni merana, marah dan juga kemampuan mm -hmm. mereka berbelanja jadi kurang. Betul, tapi Nazri tadi you kata pasal domestic demand ya. Mm. Uh, that goes against me lah. Bukan apa? Uh, some people said that Faiz ni suruh orang save save duit, save save duit, jangan belanja beli iPhone apa bagai eh. yeah. Dia kata uh, apa yang you ajar ni membuatkan ekonomi negara ni mengundum. Yalah sebab orang tak belanja, demand <laughs> jatuh lah kan. Uh. uh. and then I jawab kat dia that's not my responsibility. My responsibility is personal finance bukannya yeah. uh, the national finance. Itu Rafizi bagi kerja kau cakap dengan dia yeah. lah. Yeah, yeah, yeah. Uh, and then uh, dua eh walaupun uh, OPR tak naik pun I rasa untuk tahun 2024 ni ada banyak pressure daripada atas meaning taxes. Ha. Okay. <laughs> Walaupun Uh, walaupun OPR tak dinaikkan tapi because of peop, uh taxes yang dikenakan ya daripada uh, high value apa low low value, low value goods, goods uh, uh. and then luxury uh -uh. lepas tu uh, SST yeah. membuatkan orang sendiri tak akan belanja walaupun OPR tak dinaikkan tetap dia akan repress it, dia akan repress kita keinginan untuk yeah. berbelanja including yeah. myself lah yeah. dulu ada terfikir nak beli satu benda ni tapi eh yeah. ada tax tak lah, apalah tak payah beli apa pakai je lah apa yang ada yeah. so jadinya betul lah apa yang cakap tadi um kalau OPR dinaik, uh, OPR ni tak perlu naik walaupun our inflation for the time being is low because the upcoming punya issues lah, the taxes yeah. that are coming in yeah. uh, within this year and maybe even next year. Yeah, <laughs> alright. Okay, Nazri? Yep. So, that should be it for tonight. Eh, yeah? hey, thanks a lot guys for watching us. Jangan lupa untuk follow kita orang kat semua social media. TikTok, IG, Facebook, Youtube. Uh, Twitter, Lemonade, Spotify. Uh, Najri, uh, any last words for the audience? Macam biasalah. Uh, okay, saya mengharapkan supaya audience kita sentiasa support kita dan juga uh, kita apa ni? Subscribe. Kita punya channel-channel, especially kita punya YouTube dan juga jangan lupa guys tengok sampai habis. Insyaallah, kalau kita punya YouTube ni growing kita akan panggil. Tetamu tentang jemputan yang dahsyat pada masa depan. <laughs> betul, betul. Right. Hey, thank you very much, guys. Okay, uh, take care dan assalamualaikum. Assalamualaikum, guys. Bye-bye.